Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni first review daripada The 24. Jadi tak nak cakap banyak lah, kita pendekkan je. Sebenarnya kita nak torang daripada The 24 ada jual ni Sky Republic. Jadi hari ni aku baru sampai daripada Sarawak, sampai ke Pasir Putih ni. Terus memang nak buat lah per review sikit pasal Sky Republic ni. Okay, first kita cakap pasal packaging dia. Packaging dia macam biasalah, abang tuah punya kerja pomet cap tengkorak kan. Memang ada tengkorak. Lepas tu dekat belakang dia ada tulis eat if you stupid. Barang ingredient dia pula memang water base punya lah. Water. Lepas tu adalah benda-benda yang aku pun tak reti sangat nak baca. Okay, seterusnya kita pergi ke send dia. Yang ni memang tester dekat The 24. Bau dia bau macam bau maskulin macam tu. Warna hitam. Ni memang apa ni, Sky Republic apa ni, blacknya edition, black perfume. Nama dia pun dah black perfume. Okay, texture dia memang gel type. Kita tengok sini. Baik air sikit. Okay lah. Okay, sekarang nak nak test apply. Aku ambil satu scoop dulu. Test tau. Rambut ni baru degrease ni. Degrease jebat. Jebat pun ada yang kita orang. Second scoop. Memang smooth je nak masuk, senang. Tapi janji rambut kena kering lah. Kena kering kau-kau. Macam biasa lah gel type. Third scoop. Sikit je. Okay. Aku rasa dah cukup kot. Apply malam-malam ni tak boleh pakai banyak sangat. Okay, sikat. Ini sikat kedai punya barai. Sisyah tak guna. Okay. Slick dulu. Ya, rambut tak apa-apa, smart tambah sikit. Tak dapat nak awan abang Fatah punya rambut. Aku punya tepi ni ada pendek sikit. Tapi boleh lah. Okay, kalau pakai gel type ni memang kena style laju-laju sikit sebab gel type ni dia mengeras. Oh, macam tak cukup lah pula. Okay, aku tambah sikit lagi. Ayat cover kan. Aku ni tak adalah hebat sangat review macam Fatah kan. Ni pun first time, mengam jadah lah. Tapi itulah, aku cuba. Shine dia memang macam biasa lah. Memang A.
macam dah siap kot. Aku tajam-tajam sikit keluar belakang. Okey. Side pun okey. Yang tebang-tebang sikit ni. Okey, pomade ni. Okey, dia dah start mengeras sebenarnya. Memang tak ada buat parting sebab memang parting bubble aku dah memang dah buat. So aku rasa ni lah, macam ni lah. Cara aku sikat lah, cara aku apply. Dah okay kot aku rasa. Bau dia memang mengancam bro, tak tipu je. Berapa scoop dah tadi? 3 scoop kot. Biskut mewah. Okay, harga dia RM35. Ni tin ada berapa? 4 OZ 113 gram. Okay, kalau nak pomade ni boleh dapatkan dengan The24. Boleh contact lah, boleh contact saya Shah ataupun Black untuk dapatkan ni. Postage tambah RM5 untuk Semenanjung, tambah RM10 untuk Sabah Sarawak. Okey, apa lagi nak cakap? Macam tak ada sangat kot nak cakap. Ada lagi pomade lebih-lebih kat tangan ni. Sorry lah kalau review macam tak berapa smart kan. Tapi itulah. Okey, support lokal. Tu saja daripada aku. Okey, dan jangan lupa vape on. What's up?